Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anak-anak semua yang Ustazah kasihi, Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sekarang kita masuk kepada pelajaran yang ke-9, iaitu Akidah tingkatan 5. Kalau kita rujuk buku teks, kita akan lihat di muka surat 74 hinggalah 77, yakni tajuk kita ialah Allah Maha Mengawasi dan Allah Maha Menyaksikan. Jadi, anak-anak, apa yang dimaksudkan dengan Allah Maha Mengawasi, iaitu Allah bersifat Ar-Raqib, dan Allah Maha Menyaksikan, yakni Allah bersifat Asy-Syahid. Okey ya? Okey. Jadi kita teruskan kepada unit yang pertama. Okey. Kita tengok unit yang pertama, iaitu Allah bersifat Ar-Raqib. Okey ya. Allah bersifat Ar-Raqib. Baik. Apa itu Ar-Raqib? Apa itu Ar-Raqib? Ar-Raqib ialah nama Allah yang menunjukkan bahawa Allah itu Maha Mengawasi. Allah itu Maha Mengawasi semua perbuatan dan keadaan makhluk. Jadi kat sini awak fokus Maha Mengawasi. Jadi bila Ar-Raqib, awak kena ingat Allah Maha Mengawasi. Ingat ya? Jadi itu sudah dapat satu markah. Jadi bila awak sambung semua perbuatan dan keadaan makhluk, maknanya awak sudah mendapat markah penuh kalau awak jawab bila ditanya soalan maksud Ar-Raqib. Ingat ya? Apa dia tadi? Allah Maha Mengawasi. Ar-Raqib. Okey. Kita tengok pula kepada dalil. Okey. Dalil nakli. Allah itu bersifat Ar-Raqib. Baik. Kita naikkan sikit. Okey. Allah telah berfirman dalam surah Al-Ma'idah. Ya. Dalam ayat 117. Jadi, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi an ya'budullaha rabbi wa rabbakum wa kuntu 'alaihim shahidan ma dumtu fihim falamma tuwaffaitani kunta antar raqib 'alaihim wa anta 'ala kulli syai'in syahid. Yang bermaksud, kemudian apabila engkau sempurnakan tempohku, menjadilah engkau sendiri yang mengawasi keadaan mereka dan engkau jualah yang menjadi saksi atas tiap-tiap sesuatu. Engkau di sini maksudnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, menunjukkan ada perkataan Ar-Raqib, kunta antar raqib. Maknanya Ar-Raqib. Memang Allah sendiri berfirman dalam Al-Quran bahawa Allah itu bersifat Ar-Raqib. Ya, ingat apa makna Ar-Raqib tadi? Mengawasi. Allah akan mengawasi setiap perbuatan dan keadaan makhluk. Okey. Baik. Kita tengok slide yang seterusnya. Ini adalah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abdullah bin Samit meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Afdalul iman anna ta'lama anna Allah ma'aka haitsu ma kunta." Maksudnya, iman yang paling afdal apabila engkau mengetahui Allah bersamamu walau di mana pun engkau berada. Maknanya Allah sentiasa bersama kita. Bila Allah bersama kita, maksudnya Dia mengawasi kita. Ya, ya anak-anak. So, jadi
Ustazah teruskan. Ini adalah dalil nakli. Bila sebut dalil nakli, maknanya ayat Al-Quran dan hadis Rasulullah. Andai katalah dalam SPM keluar soalan ini, awak boleh, misal kata kita tak hafal ayat Quran tadi, awak boleh kemukakan maksud ayat. Boleh dibenarkan. Okey, jadi kita tengok bukti Allah bersifat Ar-Raqib. Okey, apa buktinya Allah bersifat Ar-Raqib? Okey ya. Baik. Kita tengok bukti yang pertama. Allah Maha mengawasi manusia dalam aspek kepatuhan kepada perintah dan larangan. Allah Maha mengawasi manusia dalam aspek kepatuhan kepada perintah dan larangannya. Sebagaimana kita tahu, kehidupan kita kat dunia ni antara satu matlamatnya ialah ta'budullah. Kita mentaati segala perintah Allah. Kita beribadat kepada Allah. Jadi apa maksudnya? Kita patuh kepada apa yang disuruh dan kita meninggalkan apa yang dilarang. Okey, Allah berfirman dalam surah Al-Ahzab ayat 52, wa kana Allahu ala kulli syai'in raqiba. Ya, wa kana Allahu ala kulli syai'in raqiba. Jadi Allah sentiasa mengawasi setiap sesuatu. Ya. Jadi semua kita tidak perlulah suka nak buat benda yang pelik-pelik, sebab kita kena ingat Allah sentiasa mengawasi setiap sesuatu. Kita ni tak akan terlepas daripada pengawasan Allah. Ya? Okey. Itu bukti Allah itu mengawasi kita. Allah awasi apa? Allah awasi sama ada manusia ini atau hamba dia ini patuh tak kepada perintah dan larangan dia. Allah awasi kita. Ya? Okey. Seterusnya, bukti yang kedua, Allah sentiasa apa? Allah sentiasa mengawasi manusia dalam aspek hubungan sesama manusia. Ya, maksudnya kat sini bukan hanya hubungan dengan Allah sahaja, tapi Allah juga awasi kita ini dalam hubungan kita sesama manusia. Jadi dalam surah An-Nisa ayat pertama, ayat ada kana alaikum raqiba. Allah sentiasa mengawasi kamu. Maknanya dalam aspek hubungan sesama manusia, sebenarnya ada ayatnya kalau Ustazah baca yang lengkap ya. Innallaha kana alaikum raqiba. Sambungan depan tu, iaitu Allah sentiasa mengawasi kamu. Jadi kita ni tak boleh lepas dari Allah, ya. Macam mana Allah awasi kita? Itu rahsia Allah. Itu adalah perkara yang tidak boleh kita fikir dengan mata kepala kita. So kita kena peganglah, dan kita kena yakin Allah Maha mengawasi. Jadi ada aspek yang pertama tadi. Yang pertama tadi, Allah mengawasi kita sama ada kita patuh atau tidak kepada larangan dan perintah dia. Yang kedua, Allah sentiasa mengawasi manusia dalam aspek hubungan sesama manusia. Sama kawan-kawan kita ni, kita macam mana? Adakah kita khianat dia? Ataupun kita buat baik dengan dia? Jadi Allah awasi kita. Okay, ya? Jadi dah dapat dua perkara. Dan kamu kena ingat, inilah yang kita nak garap sebenarnya. Macam mana cara kita dapat menimbulkan rasa keimanan kita kepada sifat Allah Ar-Raqib tadi. Jadi, bila awak sudah yakin bahawa Allah itu bersifat Ar-Raqib, kamu akan menjadi insan atau hamba yang sentiasa berwaspada
Dalam semua keadaan zahir dan batin. Maknanya kat sini, kita akan sentiasa berhati-hati. Alert. Maknanya kita nak buat apa-apa, Allah suka tak aku buat ni? Allah marah tak kalau aku buat ni? Jadi gitu. Dan seterusnya, manusia akan berusaha melakukan perintahnya dan menjauhi larangannya sebab manusia itu merasakan Allah sentiasa mengawasi dia. Jadi, kalau timbul perasaan tersebut di dalam diri kita, ada rasa iman itu dalam diri kita, maka anda akan selamat dari melakukan perkara maksiat dan anda akan selamat bila awak kena melaksanakan perintah Allah. Ya. Jadi anak-anak semua, kamu kena ada rasa percaya, ada rasa yakin kepada sifat Ar-Raqib itu. Apa dia Ar-Raqib tadi? Allah Maha mengawasi. Okey anak-anak ya. Itu sifat Ar-Raqib. Jadi syair Arab ada menyatakan, ini dibincanglah ya. Okey, syair Arab ini mungkin soalan ini boleh jadi stimulus kepada Kebat. Kita kadang-kadang kita tak kisah pun dalam buku teks kan, tapi sekarang ni kita tengok buku teks kita tu kadang-kadang dia terselit kata-kata madah pujangga ni, syair Arab macam ni, tapi ini kadang-kadang digunakan sebagai stimulus Kebat. Jadi kita tak tahu lagi soalan Kebat tahun ini keluar ke tak tajuk Ar-Raqib ni. Jadi cuba kita tengok ni. Syair Arab ada menyatakan, jika satu hari kamu sedang bersendirian, maka janganlah kamu berkata, aku bersendirian. Akan tetapi katakanlah, ada Allah Subhanahu Wa Taala yang mengawasiku. Dan janganlah sesekali kamu menyangka bahawa dia akan lalai sesaat. Ini syair atau syair Arab ya. Jadi maknanya kamu kalau duduk-duduk seorang tu, kamu jangan ingat kamu mengasal seorang. Kamu memang tak nampak ya. Tapi sebenarnya kamu kena cakap, aku ni seorang-seorang, tapi sebenarnya Allah nampak apa aku buat. Allah sedang mengawasi aku sebenarnya. Jadi dan jangan kata Allah tak nampak kita, kita ni tidak akan dilalaikan olehnya walau sesaat sekali. Ya. Jadi itu peringatanlah buat kita. Kita ni okey. Jadi faham tajuk Ar-Raqib? Apa dia Ar-Raqib tadi? Maha mengawasi. Ingat anak-anak ya. Awak kena ingat perkataan itu, jangan sampai awak terkeliru. Jangan sampai terkeliru. Jadi kalau Ustazah bagi tips sikit, kamu ingat ya, malaikat ada Raqib dan Atid. Okey, Raqib mencatat segala amalan kebaikan, Atid mencatat segala amalan keburukan. Jadi dia mengawasi kita. Tapi dia bukan Tuhan ni ya, tapi dia malaikat. Allah jadikan setiap orang ada. Jadi kalau kamu lupa apa maksud Ar-Raqib, kamu tengok malaikat Raqib. Jadi kamu ingat mengawasi. Okey. Jadi tips lah saja ya. Kalau dah ingat tak ada masalah. Sekarang kita tengok unit yang kedua. Asy-Syahid. Okey, kita sebut Asy-Syahid. Okey. Apa maksud Asy-Syahid? Baik. Asy-Syahid bermakna nama Allah yang menunjukkan bahawa Allah Maha menyaksikan segala perbuatan dan mendengar segala ucapan makhluk, serta tiada sesuatu pun yang tersembunyi daripadanya. Jadi kata kunci kepada Asy-Syahid ialah Allah Maha menyaksikan. Allah Maha menyaksikan. Lepas tu awak sambung lagi, apa? Allah menyaksikan apa? Segala perbuatan dan mendengar segala ucapan makhluk. Ingat? Makhluk ni bukan manusia sahaja.
Segala makhluk yang hidup di muka bumi ini terutamanya, itulah Allah menyaksikan segala-galanya. Okay? Nanti akhirnya Allah tayang apa yang kita buat. Jadi Allah dia menjadi saksi. Jadi kata kuncinya Maha menyaksikan. Ingat ya, tadi Raqib Maha mengawasi, Asy-Syahid Maha menyaksikan. Ingat, sambung lagi sikit. Menyaksikan apa? Menyaksikan segala perbuatan. Dan Allah mendengar segala ucapan makhluk. Tak ada satu pun yang boleh tersembunyi daripada pengetahuan Allah. Jadi Allah itu bersifat Asy-Syahid. Okey anak-anak ya? Asy-Syahid. Baik, kita tengok seterusnya. Apa dalilnya? Dalil nama Allah bersifat Asy-Syahid. Maknanya ada perkataan syahid dalam Al-Quran. Ayat Al-Quran tadi. Okey. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Kul ayyu syai'in akbaru syahadah. Qulillahu syahidun baini wa bainakum. Surah Al-An'am ayat 19. Yang bermaksud, bertanyalah, apakah sesuatu yang lebih besar persaksiannya? Katakanlah, Allah menjadi saksi antaraku dengan kamu. Jadi, ada tak perkataan syahid? Ada. Qulillahu syahidun baini wa bainakum. Allah syahid. Maksudnya Allah menjadi saksi baini antaraku dengan kamu. Maksudnya kat situ ialah Allah itu bersifat Asy-Syahid. Okey ya? Jadi jelas. Tadi Ar-Raqib, sekarang Asy-Syahid. Baik. Tadi ayat Quran. Sekarang kita tengok dekat hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Okey. Inna rajulan min bani Israel sa'ala ba'da bani Israel ay yuslifahu alfa dinar. Qala i'tini bisyuhada'i ushiduhum faqala kafa billahi syahida. Ushiduhum. Okey, Ustazah bagi sekali ya. Inna rajulan min bani Israel sa'ala ba'da bani Israel ayyusfilahu alfa dinar qala i'tini bisyuhada'i ushhiduhum faqala kafa billahi syahida. Sungguhnya seorang daripada Bani Israel telah meminta daripada seorang Bani Israel juga, salah daripada mereka, untuk meminjam wang sebanyak alfa dinar, 1000 dinar. Maka dia pun mengatakan kepada orang yang minjam tadilah, datangkan kepadaku seorang saksi agar dia menyaksikan bahawa kamu telah meminjam 1000 dinar. Maka lelaki tersebut menjawab, cukuplah, hanya Allah Subhanahu wa taala menjadi saksi. Maknanya dia minjam tadi disaksikan oleh Allah. Maknanya dia mempunyai rasa keimanan bahawa Allah menyaksikan apa saja perbuatan hamba-Nya. Sekarang tadi dia kata dia nak minjam kan. Jadi dia kata, jadikanlah aku saksi. Dia kata Allah sebagai saksi aku. Maknanya dia punya keimanan tentang Allah itu bersifat Asy-Syahid. Maknanya dia kata Allah yang menjadi saksi aku. Kalau aku tak bayar nanti patah balik, maknanya Allah lah yang menjadi saksi bahawa aku tak bayar hutang. Macam itulah ceritanya ya. Jadi ini menunjukkan betapalah ya, kita ini sebenarnya kena yakin dengan sifat Asy-Syahid Allah. Ya. Sebab kalau kita yakin, kita takut kalau kita tak membuat sesuatu yang dia suruh, sebab kita tahu Allah menyaksikan apa yang kita buat. Ya. Okay. Jadi kita tengok kat sini, bukti Allah itu bersifat Asy-Syahid.
Ya anak-anak ya. Okey. Pertama, Allah menjadi saksi. Ya, Allah menjadi saksi perutusan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ke atas umat. Jadi maknanya Allah lah yang menjadi saksinya itu. Jadi itu bukti. Rasulullah ada tak? Wujud tak datang ke dunia ini? Ya, Rasulullah wujud hadir ke dunia ini. Jadi Allah menjadi saksinya. Maka kita lihat dalam surah Al-Fatah, ayat 28. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Huwallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu 'alad dini kullih wa kafa billahi syahida. Huwallazi arsala rasulahu bil huda. Dialah yang telah mengutus rasulnya dengan membawa petunjuk. Wa dinil haqq, dan agama yang benar. Liyuzhirahu 'alad dini kullih, supaya dia memenangkannya ke atas segala bawaan agama yang lain. Maknanya untuk menerangkan tentang agama Islam, secara keseluruhan. Wa kafa billahi syahida, dan cukuplah Allah Subhanahu wa taala menjadi saksi. Ada perkataan syahid, ya, syahida, syahid. Jadi Allah menjadi saksi perutusan Rasulullah ke atas umatnya. Itu bukti. Ya, Allah sebut sendiri dan Allah mengiyakan dalam Al-Quran. Jadi kita tengok bukti yang kedua. Allah Maha menyaksi. Ya, Allah Maha menyaksi dan menghitung segala amal perbuatan manusia. Maksudnya Allah menyaksi dan menghitung segala amal perbuatan manusia. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Yauma yab'atsuhumullahu jami'a fayunabbi'uhum bima 'amilu ahsahullahu wa nasuh. Wallahu ala kulli syai'in syahid. Ayat surah Al-Mujadalah ayat 6. Semasa mereka semua dibangkitkan semula oleh Allah, lalu diterangkan kepada mereka segala apa yang mereka telah kerjakan. Allah telah menghitung amal-amal mereka itu satu persatu, sedang mereka telah melupakannya. Dan Allah menjadi saksi akan tiap-tiap sesuatu. Ya. Kalau kita baca ayat-ayat macam ni, seram kan? Rasa macam ya Allah, takutnya kan? Jadi lah bila kita belajar tajuk macam ni, kita akan timbul rasa, ya Allah, Allah tengok semua apa kita buat, Allah saksi apa yang kita buat, apa yang kita, yalah semua, tanpa ada satu pun boleh tersembunyi kan? Walau sebesar biji sawi kan, sebesar zarah. Jadi Allah semua tahu. Jadi dah jelas Allah sebut dalam Quran ini. Jadi apa lagi yang kita nak sangkal benda-benda macam ni. Jadi anda perlu timbulkan rasa yakin dalam diri Allah itu Asy-Syahid. Ya, Allah itu menyaksikan. Jadi Allah kata Allah akan hitung amal kita satu per satu. Sedangkan kita dah lupa dah amal yang kita buat. Hari ni kita buat pun, yang semalam punya pun kadang-kadang kita dah tak ingat kan. Jadi itu tidak ada pada Allah. Allah tahu, Allah saksi. So kita dah tahu ada ayat-ayat yang berkaitan tentang Asy-Syahid ini. Maka timbulkanlah ada rasa yakin, ada timbul rasa takut, ada timbul rasa mesti berwaspada ya, dalam apa saja tindak tanduk kita. Seterusnya, yang ketiga, buktinya Allah sahaja yang menjadi saksi atas segala perkara yang nyata atau tersembunyi. Sebab hanya Allah je yang tahu. Kalau manusia, kita hanya nampak yang zahir saja depan mata kita.
Belakang mata kita, kita ni sekarang ni pun mata kita, apa yang kat depan mata kita je kita nampak. Yang belakang ni kita nampak, kita tahu, kena pusing semua. Itu pun ia nampak. Jadi kita kena tahu. Buktinya hanya Allah saja yang menjadi saksi atas segala perkara yang nyata dan tersembunyi. Sebab kita kuasa yang ada pada kita terhad, ya. Okey. Allah berfirman dalam surah Al-Fussilat ayat 53, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli syai'in syahid. Ya. Jadi mafhumnya atau maksudnya, belumkah cukup bagi mereka bahawa Tuhanmu mengetahui dan menyaksikan tiap-tiap sesuatu? Tak cukup lagi. Macam ayat Quran ini menemplak manusia yang mempertikaikan. Dia masih nak sorok-sorok, tapi dia lupa Allah itu tahu dan Allah menyaksikan tiap-tiap sesuatu. Jadi inilah bukti Allah itu Asy-Syahid. Anak-anak, ya, kita kena yakin sifat, ya, sifat Asy-Syahid. Okey. Bukti Allah bersifat Asy-Syahid yang keempat, Allah menjadi saksi pembohongan orang-orang munafik. Ya. Okey. Jadi maknanya, ya, apa itu orang munafik? Munafik itu ialah manusia yang berpura-pura, ya, menyatakan keimanannya. Di mulut saja dia menyatakan imannya, sedangkan di dalam hatinya dia kufur. Maknanya manis di mulut, tapi dalam hatinya tak ada. Okey? Jadi maknanya, kita tahu tak apa yang ada dalam hati orang? Kita tak tahu. Tapi Allah jadi saksi pembohongan orang-orang munafik. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Idza ja'akal munafiqun qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadzibun. Surah Al-Munafiqun ayat pertama. Apabila orang munafik datang kepadamu, mereka berkata, kami mengetahui bahawa sesungguhnya engkau benar-benar Rasulullah. Maksudnya, dia cakap di mulut dia ni, ya, kami tahu engkau adalah sebenar-benarnya Rasul Allah. Dan Allah sememangnya mengetahui bahawa engkau ialah Rasulnya, dan Allah menyaksikan bahawa sesungguhnya pengakuan mereka adalah dusta. Kita tak tahu. Rasulullah mungkin Allah beritahu, ya. Tapi kalau secara logik, ya, kita tak tahu apa yang berada dalam hati orang. Tapi Allah kata, Allah tahu. Allah tahu. Allah kata, Allah bersaksi bahawa pengakuan mereka adalah dusta. Maknanya Allah tahu apa yang ada dalam hati. Jadi anak-anak, itulah dia, ya. Syahid, Allah itu Asy-Syahid. Okay. Baiklah, kita tengok seterusnya. Okey. Apa yang kita dapat daripada sifat Asy-Syahid Allah ini tadi? Konklusinya sama. Kita akan berhati-hati. Kita akan sentiasa berwaspada. Dalam tindak tanduk kita, dalam melaksanakan perintah Allah, dalam menjauhi perintah Allah, ya, kita akan sebab kita tahu bukti yang pertama tadi, apa dia bukti yang pertama tadi? Allah apa? Allah menjadi, kita tengok bukti yang pertama tadi. Allah menjadi saksi berutusan Rasulullah ke atas umatnya. Sebab Allah tidak akan menimpakan azab kepada kaum yang tidak ada diutuskan Rasul. Jadi kita ni telah diutuskan Rasul. Jadi maknanya kita dah tahu. Tapi adakah kita ikut apa yang Allah beritahu?
Itu ceritanya. Jadi Allah menjadi saksi bahawa Rasul itu Allah dah utus kepada kita di muka bumi. Okey. Yang kedua, Allah menjadi saksi kepada semua amalan manusia dan akan menghitung segala perbuatan manusia. Kamu kena ingat ni. Ya, yang pertama, saksi kepada perutusan Rasulullah. Yang kedua, saksi segala perbuatan manusia dan akan menghitungnya. Dan yang ketiga, Allah menjadi saksi atas perkara yang nyata dan tersembunyi. Maksudnya yang jelas dan juga yang tak nampak. Tapi Allah tahu. Allah menjadi saksi. Dan yang terakhir, Allah menjadi saksi atas kebohongan yang dilakukan oleh orang munafik. Sama kita tak tahu apa yang ada di hati orang. Tapi Allah menjadi saksi ke atas kebohongan itu. Jadi, jelas kat sini, itulah dua sifat Allah, iaitu Ar-Raqib dan Asy-Syahid. Kata kuncinya, Ar-Raqib itu maha mengawasi. Asy-Syahid, kata kuncinya, maha menyaksikan. Kita selalu sebut syahadah, baca syahadah. Kalimat syahadah. Asyhadu an la ilaha illallah. Aku bersaksi. Kan perkataan saksi. Jadi jangan confuse dah lepas ni. Jangan confuse. So bila tak confuse, macam mana nak hilangkan rasa confuse? Ustazah cakap syahadah tu asyhadu alla, aku bersaksi. Allah itu maha menyaksikan. Faham tak? Ya, Allah maha menyaksikan. Jadi itu tipsnya supaya kita tidak keliru antara Ar-Raqib dan Asy-Syahid. Ya, Ustazah haraplah kalau lepas ni anak-anak tak ada istilah alamak tersilap ke apa, Ustazah harap itu tidak berlaku lah. Ya, tak apa. Kita tengok di sini. Paling-paling soalan ini yang akan ditanya, ya. Jadi persiapan kita, ingat maksud. Ingat maksud tadi. Yang penting kamu jangan silap. Ar-Raqib tu apa? Maha mengawasi. Asy-Syahid tu apa? Maha menyaksikan. Buktinya, Ar-Raqib kan mengawasi segala perbuatan manusia. Maksudnya Allah menjadi mengawasi aspek kepatuhan. Aspek kepatuhan manusia, dia buat perintah Allah tak? Dia tinggalkan tak larangan Allah? Itu patuh. Allah awasi kita. Yang kedua, Allah mengawasi apa? Hubungan kita sesama manusia. Okey, kita sakitkan hati orang tak? Kita ambil barang orang tak? Itu Allah maha mengawasi. Kemudian Asy-Syahid. Ada 4 tadi kan? Itu bukti. Yang pertama, Allah menjadi saksi kehadiran Rasulullah, perutusan Rasulullah ke muka bumi. Kedua, Allah menjadi saksi atas segala amalan kita dan Allah akan hitung. Yang ketiga, Allah menjadi saksi kepada semua perlakuan yang nyata dan tidak nyata, yang tersembunyi. Keempat, Allah menjadi saksi kepada segala pembohongan orang-orang munafik. Jadi awak kena ingat, dapat 2 pun okey dah. Jadi itu adalah kebat. Tengok dia buat soalan kebat. Sistem penguatkuasaan yang berkesan dapat mengurangkan kadar kemalangan jalan raya. Kaitkan pernyataan tersebut dalam konteks keimanan terhadap nama Allah Ar-Raqib. Jadi macam mana awak nak kaitkan? Sekarang ni kalau di jalan raya ada speed trap kan, dia boleh tembak mana kenderaan yang melebihi had laju, mana-mana yang melanggar lampu isyarat. Dia ada dah, dia dah boleh rakam semua-semua. Jadi macam mana kita nak kaitkan keimanan kita benda ni dalam konteks ini, keimanan terhadap nama Allah Ar-Raqib. Jadi awak kena sebut
Kalau kita beriman kepada Ar-Raqib, nama Allah ini, kita yakin Allah mengawasi segala tindak tanduk. Bila Allah dah tu, kita akan timbul rasa apa. Jadi awak kena kaitkan apa isinya, apa huraiannya, apa huraian lengkapnya, dan apa kesimpulan daripada jawapan anda. Jadi itulah saja tajuk kita pada hari ini. Ustazah harap ia dapat memberi penerangan, memberi sedikitlah input kepada anda macam mana kita nak timbul rasa beriman. Sebab benda ini kita wajib iman dan kita wajib yakin dalam hati kita. Sedikit awak tak yakin, ia akan menyebabkan iman kita terbatal. Siapa kita? Kita hanya hamba yang kerdil. Jadi hamba inilah yang berharap satu hari nanti Allah mengawasi semua kita ni, kita akan jadi orang yang baik lah, ya. Kita tak berani nak buat benda yang mungkar. Jadi Ustazah harap semuanya berjalan dengan baik, dan terima kasih atas kesudian menonton video ini. Semoga ia memberi manfaat. Saya akhiri dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.